Filem saya yang terbaru akan keluar pada bulan 7, iaitu filem Seram Takut Ketak. Terbitan daripada production Jazzy Pictures. Dilakukan oleh saya, Ika Nabila, Farah Arwin dan ramai lagi. Menarik pasal filem tu seram di pasal 5 budak college yang masuk filem kos filem dan dia orang kena buat cerita seram untuk bajet yang sangat low sebab dia orang tak ada duit. So dari situ dia orang pergi rumah seram-seram, dia orang cari sendiri hantu tu. Menakutkan tu semua boleh, kita boleh dibendung. Nabi boleh counter lah. Tak ada benda yang macam sampai nak kena bagi tu orang. Semua macam takut-takut lah. Biasalah orang nak kacau-kacau kita. Contoh-contohnya gambar-gambar yang tak sepatutnya dihantar lah. Kat saya dapat daripada orang yang tak kenal. Tak kira gender, dua-dua. Lelaki dan perempuan. Saya tengok, alamak, dah. Dah tu je, saya terus buang. Itu je, tak ada lagi apa-apa abuse ke harassment lagi, tak ada. Okay, siapa yang nak bercerita dengan Nabil, please jangan, orang kata, jangan riak. Saya umur, saya tak kisah. Tapi kalau ada yang berterima saya seadanya, saya terima dia. Yang serius, 3 kali lah, serius. Putus-putus, hilang, perempuan tu hilang harapan lah dekat kita. Sebab kita jarang sangat ada masa untuk dia. Itu memang part-part saya kalau boleh tak nak ada lah kat seseorang perempuan. Thank you.